Sampai sudah piramid. Ada Sphinx. Bucu dia habis. Rosak. Besar ayam dia. Tengok masjid tu lawa. Oh, tengok dia gaya di belakang. Gempak gila. Memang gempak. Bukan clock tower, dia bagi clock. Nampak lampu-lampu. Okay, so sekarang kita akan ke Egypt. Egypt kita akan cover satu episod romantika, satu episod PTP. Episod romantika kita bawa Abam. Episod PTP kali ini ada Zizan. Tu dia, nampak ramai orang. Sebab kan kita naik Saudi Airlines, so kita naik sekali dengan orang yang pergi umrah. Jom. Baru sampai Jeddah, belum sampai Kairo lagi. Ayah, pergi Kairo pula. Nampak dah berdebu lah ni. Sampai sudah piramid. Akhirnya. So hari ni kita akan shoot romantika dulu. Belum ada projek timpak. Ramai Melayu kat sini. Berkerunan. Wah, okey. Kita tengah nak decide nak charge. Oh, wow, steady cam. Good attempt. So settle sudah shoot dekat piramid. Next one kita nak pergi kat Giza. And hari ni romantika saja. Next round kita akan datang lagi sekali dengan Zizan. Kat depan ni ada Sphinx. Kat atas tu Devastator hari tu dah hancur kan. Hujung piramid tu habis hancur. Habis. Tu pun hancur. Bucu dia habis. Rosak. Transformer yang buat. Tengok ini kawasan perumahan diorang. Penuh dengan apartmen. So basically macam ni. Mana saja bangunan yang berkala biasanya privately owned and diorang bagi sewa. Yang macam tengok bricks tak cat tu basically tak tahulah. Okay, sebelah kanan ni dia panggil City of the Dead. Kalau tengok atas tu, semua tu dia macam satu kawasan yang dipagarkan pakai bricks. So dalam satu kawasan tu dia letak kubur-kubur family. Okay, ni nampak lagi clear. Itu dia, tu lori cuci jalan nama dia. So kita ada dekat Old Egypt. Old Egypt ni is the original Egypt yang dulu-dulu. So bangunan-bangunan dia, architecture dia barulah nampak. Lama kalau tak macam tak tahu nak cakap architecture jenis apa. Oh dia ayam. Okay, mari kita tengok kita makan apa hari ni. Ayam dia nampak macam best, kuah dia nampak macam best. Nasi dia berbentuk. Sayur memang tak makan. Besar ayam dia, mampu nak habiskan. Kita pergi semayang dulu. Semayang asal syukur. Kita ada dekat pasar Egypt. Dekat sini high security gila. Even nak record video pun tak boleh. Pakai GoPro pun tak boleh. Pakai kamera besar pun tak boleh. Pakai kamera kecil pun tak boleh. Dah malas lah nak shoot. Cik pasal apa pun tak boleh.
Tengok masjid tu lawa. Kita tengok jalan raya kat sini tak ada lane. Tak ada lane ya. Oh, tengok dia gayut duduk belakang. Lag. Kita dah habis last trip kita untuk piramid. Nah, dapat pergi dekat-dekat. Habis settle. So hari ni dah start shoot projek theme park dengan Zizan and Fan. Tadi belajar dengan tour guide, dia cakap setiap piramid ni actually kubur king. So kenapa satu piramid lagi besar daripada yang lain? Lagi lama king tu rule, lagi besar piramid dia. So dia akan keep on building piramid tu. Cubit piramid. Nampak tepi piramid pun boleh shopping juga. Tu dia train camel. Okay guys. Gila guys. Gila guys. Memang gempak gila. Memang gempak lah tapi gempak. sumpah yang breakfast pagi tadi semua nak keluar. 85 km per jam. Kami sedang menaiki roller coaster ini. Okay, kita kat tempat, kita dekat market Egypt. Tempat paling susah untuk shoot di dunia ini. So tadi curi-curi shot tapi tak berapa memberansangkan. Yang penting tekan button record. Tapi record apa benda tak tahu record apa. Sekarang kita ada dekat Masjid Muhammad Ali. Kalau tengok sebiji macam Blue Mosque pasal dia teringin nak ada masjid macam kat Blue Mosque. Tengok. Bezanya macam tak ada tiang, 6 tiang macam kat Blue Mosque. So, and then peliknya is dia punya architecture campur dengan Greek. Pasal orang Greek pernah datang kat sini. Nampak? Even material pun ada dua material. Satu material ni Albelas, apa benda tak? Batu mama. Satu lagi dia pakai material sama dengan piramid punya batu. Okay, satu benda yang best kat sini, benda yang dah lama aku duk fikir. Dekat Paris ada satu obelisk. So actually ceritanya Muhammad Ali dia bagi tiang tu dekat King Philip. So King Philip bagi dia clock tower ni. Bukan clock tower, dia bagi clock. So clock tu actually sampai sekarang tak gerak lah. Dia dapat hadiah yang tak bergerak, yang tak function. Ingatkan obelisk yang dekat France tu kena curi, sebenarnya bukan, dia gift, tukar. Kat tengah-tengah ni actually is tempat habis semayang. Cantik tapi dah tak function dah. Nampak lampu-lampu. Okay, satu benda masjid ni dah tak semayang 5 waktu because orang keep on datang untuk visit. So dia orang akan pakai mihrab yang ni baru. Ni mihrab baru, yang tu mihrab yang lama. So kat sini dia orang akan semayang Jumaat sahaja, dah tak ada semayang 5 waktu. Kita tengok dia punya ceiling. Ya Allah, lawanya. Kita sekarang dengan student-student Egypt. Al-Azhar. Oh, student-student Al-Azhar. Ramai
Zizan tak dapat dilepaskan daripada cengkaman-cengkaman fan. Dia cuba nak lari. Berjaya lari. Berjaya. Bye-bye Pak Izzatun. Okay, last day shoot. Last kali kita shoot ATV. Last one. Closing. Kita pergi ke desert sebelah piramid. Okay, baik kat sini kita tengok pasir nak beza dengan dekat pasir kita naik pagi dekat Dubai. Pasir sini berbatu-batu. Dia berbatu-batu kau-kau ya. Mana ada pasir halus, dia tak pasir halus. So kat sana kita boleh nampak piramid. Background piramid. Masalah kat sini ATV dia orang maintenance harap. Shoot mati. Shoot tak boleh jalan. Slow. Ni dia part Egypt tak mau bagi tahu apa ada kat belakang. Yang tunjuk piramid je. Nampak ni. Settle sudah. Bolehlah shoot sikit-sikit, tapi sebenarnya haram tak boleh shoot juga. Link pun tak boleh buat, closing pun tak boleh buat. Baliklah buat link kat rumah. Unta, kuda, keldai semua kat sini. Dia macam kacang tadi tu. Dia kita makan koshari. Habis sudah koshari. Ni koshari hybrid. Tak ada nasi. Dia benda tak tahu. Gosip perempuan putus cinta kan. Setelah 3 jam menunggu transit, akhirnya dapat juga naik kampung balik. Jam naik kapal terbang akhirnya dah sampai. Tak nak gerak lagi. Tak nak. Sand dia macam melekat-lekat kat hidung. Nak pergi lagi kan? Dah jadi mami dah angkat terbang. Nak pergi lagi Egypt? Egypt biar dia datang sini pula. So settle kita punya Egypt punya episode. So it's a wrap. Yeah. Habis sudah. Thanks for watching. If you like our video, don't forget to comment and subscribe.